gantian. E. M. B. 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 Ya. Ingat B sebenarnya F ya. Ya. D. C. D. Lurus. Tangan kanan lurus ya. B. E. F. G. H. D. Ya. I. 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 G. Sambar. Iya. Sila. Salah. Sila. G G G beda kan? Ya. J J jangan lu jangan lu J. J J K K K D D D D domba domba D E F G H I J semua oke kembali. Kira-kira. Iya terserah itu apa yang.